Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Wacaran kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Lupa okay. SOP guys. Tapi risau suara orang tak jelas kalau berkembang ni. Nak cerita kat korang, sekarang ni kami kat City Motorsport, kita ada Ford Mustang 2.3 standard body. So apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang full set accessory carbon fiber dekat kereta customer ni. Kita dah pasang front lip AC style, side mirror horse. Lepas tu side skirt lip carbon fiber, side window lowers carbon, door panel carbon, and then spoiler carbon, and then AC style rear diffuser kami dah pasang. Tengok video sampai habis, saya akan cerita satu persatu apa yang kita dah pasang dekat kereta customer ini. Okay guys, korang boleh tengok. So ni bumper standard 2.3, kita dah pasang AC style front lip carbon fiber. So ni lah dia. Memang garang design dia. So tengok, dia macam dua, ada double lip dekat depan AC style ni. Seterusnya adalah side mirror, side mirror carbon fiber replacement. Replacement, so dia original cover kita cabut. So kita terus park and play horse style. So ni dia replacement horse style carbon fiber side mirror. Next, side skirt lip carbon fiber dekat bahagian bawah. Korang boleh tengok design carbon. So tengok semua carbon fiber memang gempak gila. Dia kalau pastikan ni, dia korang kalau penuh kan kereta orang dengan carbon, carbon. Kalau nak buat close black, close black. Carbon, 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 carbon. Carbon, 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 carbon. Lepas tu next, kita dah pasang ni lah side window lover ni, common lah. Common kepada semua owner-owner Ford Mustang untuk tambah dekat kereta customer selalunya. Window lover ni lah yang sangat digemari. Seterusnya door panel, door panel carbon fiber. Seterusnya kita dah pasang ni dia spoiler carbon fiber. V-long style, V-long style spoiler carbon fiber. Nice. Seterusnya the main character kat sini, ini dia kita dah pasang rear diffuser AC style carbon fiber with acrylic tapet. Boleh main tengok pattern ni paling garang semua set, daripada tepi tengah sampai ke tepi hujung. Memang garang gila guys. So okay guys, dekat City Motorsport, korang pun tahu kami ada banyak accessory untuk Ford Mustang, especially untuk body kit. Semua kita ada GT350, GT500 Shelby, semua kami ada. Exterior dan interior accessory pun kami ada juga, especially carbon fiber parts lah, carbon fiber accessory untuk Ford Mustang. And then kalau korang nak cek accessory terbaik, boleh check out City Motorsport Facebook dan Instagram dan YouTube kita orang. Kita nak tahu lebih detail, boleh go through WhatsApp kita orang punya team sale, nak tahu barang-barang yang terbaik dan harga terbaik untuk kereta-kereta konti kesayangan korang. Dengar punya enjin dia, korang nak main exhaust. Kita start sikit kereta. So dengar belanja sikit.